Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. First time untuk tahun 2021 ada TWS yang buat saya rasa wow, ini next level bosku. TWS yang saya pegang ni bukan sahaja ada active noise cancelling, bukan sahaja ada ambient mode, bukan sahaja kita boleh baiki dia punya EQ sesuai dengan lagu yang kita nak dengar tu, dia punya audio mantap, tapi dia offer juga 4 extra feature kepada kita. Bila saya guna Amazfit Power Buds Pro ni, saya macam tertanya diri sendiri, adakah teknologi TWS dah sampai level ni? Mantap gila weh. Seriously, anda kena tonton review ni sampai habis dan saya yakin anda akan turut kagum dengan Amazfit Power Buds Pro ni. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Ini dia Amazfit Power Buds Pro TWS kedua dari Amazfit. Design wise memang cantik, nampak bersih. Kalau anda tengok betul-betul dia punya belakang tu design dia macam chord music gitu. So memang ada identiti dia yang tersendirilah, tak nampak dia copy design produk lain. Earbuds dia ni jenis in-ear, built-in 3 biji mikrofon, of course ada touch control dan bawah dia ni ada sensor, yang mana tentang sensor ni saya akan sentuh kejap lagi. Untuk makluman anda, earbuds ni dia ada IP55 dust and water resistant, so tak ada masalah lah kalau anda nak guna earbuds ni untuk exercise. Maybe time anda jogging, turun hujan ke, atau anda ni jenis orang yang kuat berpeluh, tak ada masalah, no problemo bosku. Bentuk earbuds ni bagi saya ergonomik dan selesa untuk kita guna dalam satu jangka masa yang panjang. Saya pakai earbuds ni dari pukul 9 pagi sampai 12 tengah hari, rasa tak ada masalah lah. Dia kita tak rasa sakit dekat telinga. Okey je. Ini pula charging case Amazfit Power Buds Pro. Surface dia jenis matte, ada branding Amazfit dekat depan dan ada satu indikator LED. Belah bawah ada satu port USB-C dan di belakang ada synchronize button. Build quality untuk Amazfit Power Buds Pro charging case dia ni, bila kita pegang, kita genggam, kita dapat rasa ini adalah premium produk. Dia ada berat dan dia punya material yang dia guna tu memang sedap untuk kita pegang. Dan kalau anda macam saya suka main buka tutup charging case ni, macam ni, anda akan dapat rasa relaxing lah, macam tekan pop it tu kan, pap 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 pap. Mantap. Perkara pertama yang saya impress dengan Amazfit Power Buds Pro ni, dia ada seamless auto connection. Saya faham yang kebanyakan TWS yang ada atas muka bumi ni pun ada feature tu, tapi yang ni dia dah sync dengan Google Fast Pair. So bila kita buka sahaja cover dia punya charging case ni, dekat kita punya smartphone akan keluar satu pop-up untuk kita pair Amazfit Power Buds Pro dengan kita punya smartphone. Benda ni perkara yang common untuk Apple user, tapi untuk Android user macam saya, ini adalah satu benda yang baru. That's why saya impress. Salah satu benda yang saya nak puji Amazfit ialah dia guna satu apps yang sama walaupun device yang berbeza. Tak sama macam DJI. DJI dia punya gimbal pakai apps lain, dia punya drone walaupun kita cakap produk yang line up sama, drone dia ada 2 apps tu. Tapi untuk Amazfit ni, tak kisah anda pakai smartwatch ke, anda pakai dia punya earbuds ke, anda tetap kena guna apps Zepp, Z-E-P-P. And of course dia punya apps ni kita boleh connect dengan third party punya apps. Okay, apa yang menarik tentang Amazfit Power Buds Pro hinggakan saya kata ini ialah the next level TWS, ialah dia bukan sahaja daily usage earbuds untuk kita dengar lagu, untuk kita jawab call tu, tapi dia juga adalah fitness and health earbuds. Dia macam kita punya smartwatch. Memang dia tak dapat tandingi teknologi smartwatch secara detail, tapi dia mampu bagi kepada kita data-data yang smartwatch mampu bagi kepada kita. Macam contoh, dia boleh bagi kepada kita sports data record. Katakan kita tengah bersukan macam tu, kita dah tak perlu nak tengok smartwatch kita berapa kalori terbakar, berapa lama dah kita exercise. Cukup dengan tekan button yang ada dekat earbuds ni, dia akan maklumkan kepada kita
kita, berapa kalori kita, berapa kalori terbakar, berapa lama lagi goal kita. So itu satu benda yang baru untuk TWS. Dan dia ada juga running detection, yang mana katakan kita sedang jalan santai-santai dekat taman, layan lagu macam tu, tiba-tiba ada anjing datang kejar kita. Kalau orang yang kita cakap particular untuk senaman ni, macam contoh wife saya lah. Wife saya, kalau dia tak record dia punya aktiviti harian, malam tu mesti dia muram punya. Dia cakap lupa nak track dia punya langkah berapa. Saya tak berapa kisah benda tu, tapi wife saya antara orang yang sangat particular benda ni. Kalau kena kejar anjing sekalipun, saya yakin orang macam dia nak tahu berapa kalori terbakar. So kalau nak guna dekat smartwatch, kena tekan itu ini, mati dulu bosku. Tapi untuk Powerbuds Pro ni, dia mampu detect bila mana kita bertukar dari berjalan ke berlari, dia akan automatic detect yang kita sedang berlari, and dia akan record kita punya kalori terbakar dan sebagainya. Bijak kan? Dan Amazfit Powerbuds Pro ni boleh bagi warning kalau heart rate kita terlampau tinggi time kita exercise. Let's say masa kita kena kejar dengan anjing tadi, tiba-tiba heart rate kita tinggi gila, so dia akan bunyikan kepada kita satu sound sebagai warning untuk kita rehat. Maybe ketika tu kita boleh carilah pokok dan kita naik atas pokok supaya anjing tak gigit kita kan. Bab heart rate ni kan, saya percaya orang yang seusia dengan saya ataupun majoriti audiens Mona Lisa tak berapa kisah benda ni, sebab kita dah pun ditanam satu mindset yang mengatakan serangan sakit jantung adalah hak milik orang tua. Orang muda sebaya dengan saya takkan kena benda tu. Sedangkan ada je berita-berita yang mengatakan orang muda mati lepas main futsal, mati lepas main badminton disebabkan serangan sakit jantung. Benda ni kan, saya tanya wife saya, sebab wife saya seorang doktor, kenapa dia mati. Katanya disebabkan masa main game tu maybe dia punya heart rate tu tinggi gila, dia tak sedar, dia terus main and dia KO. Atas dasar tu kita perlukan satu device untuk bagi warning kepada kita yang heart rate kita tinggi. Tak kisahlah Amazfit Powerbuds Pro ataupun Amazfit Smartwatch, yang penting ada satu device yang warning kita. Alright? Lepas tu, dengan segala jenis sensor yang ada dalam Amazfit Powerbuds Pro ni, dia boleh detect posture duduk kita tu adakah betul ataupun tidak, which is mereka panggil feature ni sebagai cervical protection. Cara guna feature ni senang je. Kita duduk depan PC atau atas kerusi kita dan kita tekan sitting calibration. Dia akan calibrate untuk kita dan tunjuk result dekat atas ni. Lepas tu kita kena baikilah cara duduk kita supaya posture kepala duduk antara mild atau fair. Lebih dari itu, kita akan rasa penat bahagian leher dan juga tulang belakang kita. Sebut tentang penat ni, kalau anda perasan dekat sini ada relax prompt, which is kalau kita turn on feature ni, dia akan bagi notification untuk kita buat stretching kepala, pusing kiri kejap, pusing kanan, atas, bawah, supaya kita punya joint-joint yang ada dekat leher ni relax lah, tenang. Then last kali, feature untuk fitness and health ni, dia ada hearing health. Basically Amazfit Powerbuds Pro ni dia akan check volume audio yang kita dengar, kemudian dia akan suggest kepada kita berapa lama lagi patut kita guna earbuds ni dalam masa seminggu. Lebih dari apa yang mereka suggest, kemungkinan untuk kita jadi pekak, untuk jadi tuli awal tu ada. Mereka suggest benda ni berdasarkan apa yang digariskan oleh WHO. Actually, saya decide untuk terangkan fitness and health feature dulu, baru pergi kepada daily usage feature, disebabkan bagi saya, at least untuk saya, health feature untuk TWS adalah satu benda yang baru yang saya tak pernah jumpa sepanjang hidup saya ni. That's why saya highlight benda ni dulu. Okay, untuk daily usage pula, macam saya bagi tahu di awal video, dia punya audio padu. Lepas tu dia datang dengan 3 mode. Yang pertama ada True Mode ataupun Ambience Mode. Lepas tu ada Normal Mode. Dan dia ada ANC, Active Noise Cancelling. Basically, True Mode ataupun Ambience Mode ni, dia akan record audio dari luar dan dia akan perdengarkan balik kepada kita. Dalam erti kata lain, katakan kita guna Powerbuds Pro ni, kita boleh dengar apa yang kawan kita sembang dekat luar dengan jelas. Kalau kita set kepada normal mode, ada ketika kita dengar apa kawan kita cakap. Kalau kawan kita cakap dengan suara yang perlahan, kita tak akan dengarlah audio tu. Manakala untuk ANC, Active Noise Cancelling, untuk Amazfit Powerbuds Pro ni, dia ada 4 pilihan untuk ANC, Active Noise Cancelling. Kita ada Adaptive, lepas tu ada Travel,
travel, ada workout dan juga indoor. Dia punya active noise cancelling ni sangat kuat dalam 40 desibel macam tu. Bayangkan saya duduk dalam studio, saya pasang kipas dekat ceiling level 5, saya on dia punya ANC and saya tak dengar bunyi pusingan kipas tu. Mantap gila. So far kalau saya test dengan TWS yang lain, walaupun dia ada active noise cancelling, saya still boleh dengar bunyi kipas yang ada dalam bilik ni. Kemudian tentang audio yang mana saya dapat bagi tahu kepada anda gini. Mantap gila. Kita dapat dengar bunyi low, mid dan high dengan jelas. Dia punya bass, dia punya treble sangat shock dan kita boleh main dengan dia punya EQ. Macam saya lebih suka dengar lagu cover, lagu akustik. So saya set dia punya EQ kepada vocal and audio dia memang best gila. Memang best gila. Itu saja yang saya dapat kongsikan dengan anda. Itu tentang audio yang kita dengar. Sekarang saya nak demo kepada anda audio yang anda dengar ataupun dia punya kualiti mikrofon lah. Untuk pengetahuan anda, Amazfit Powerbuds Pro ni dia datang dengan 3 built-in mikrofon. Lepas tu dia ada noise cancelling punya feature. Audio dia kalau ikut saya tak adalah mantap sangat. Saya tak boleh nak puji dia sampai langit macam tu. Audio dia bagi saya biasa saja, cuma suara saya tu dapat dengar dengan jelas. Noise memang tak ada, tapi dalam masa sama dia ubah suara saya jadi tak berapa natural. Actually dekat tulang Amazfit Powerbuds Pro ni, kalau anda perhati betul-betul, anda akan dapati ada satu physical button yang mana kalau kita tekan button ni memang kita akan dapat dengar bunyi tick. So dekat button ni lah kita boleh adjust dia punya mode, kita boleh pilih lagu, kita boleh on voice assistant berdasarkan apa yang kita customize dekat apps dia. Dan last kali tentang bateri Amazfit Powerbuds Pro, which is besar 510 mAh. Total kalau kita gabungkan earbuds dan juga charging case, dia mampu tahan hingga 30 jam. Sekali charge untuk earbuds dia ni, dia mampu tahan 9 jam kalau kita tak on dia punya ANC. Kalau kita on dia punya ANC, dia mampu bertahan hingga 5 jam. Kalau charge dia punya earbuds 15 minit, kita boleh guna dalam 3 jam. Lama kot. Alright, maybe ada di antara anda yang tonton review ni merasakan saya try hard gila untuk jual Amazfit Powerbuds Pro ni, atau maybe di antara anda yang fikir ini adalah media buy, mesti Amazfit bayar habis cerah RM10,000 Malaysia untuk promote mereka punya produk. Apa yang saya dapat respons kepada anda, saya dah review banyak gila earbuds. Anda boleh search dekat YouTube, anda search Mona Lisa PC TWS, bersepah akan keluar video saya mengenai TWS. And dalam banyak-banyak tu, ada dua yang saya jadikan dia sebagai daily driver. Yang pertama Trosmart Apollo Bolt, lepas tu bila dia rosak saya tukar ke Realme Buds Air 2. Dan sekarang untuk 31 Ogos officially saya berhijrah ke Amazfit Powerbuds Pro, yang saya merasakan produk ni memang next level dari segi audio quality dan juga feature-feature yang dia tawarkan. Harga untuk Amazfit Powerbuds Pro ni bukan murah, RM699 Malaysia, but saya garanti kepada anda, anda bayar harga premium, anda akan dapat produk yang premium. Saya sediakan link untuk anda beli dekat ruangan komen di bawah. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi. Merdeka.